January last, we were in the Proton Dongana Monday with Bodan Klajan. Bono PTB Sakatabo College of Dormuklani in Dormuklani, Rakha Kanyani Bazanitini. Bhagavan Sri Hare Krishna and Ram in Nambasi. And Pithivini Jeev Mukta Onani. Parkaranatini Nam Nidharai. Bhagavan Prapta Onani. Nam Nidharanya Mahapapote Mukta Onani. Nam Nidharanya Jeev Parvan Onani Bhagavan. Tini Bhagavan Sri Sistema. Bunyi bahagian itu, sahaja tetap dapat kuli, uncar juga umma juga kelain, juga kajenila, rejim tu, juga sarbuji, bisa santi, jiwa kelani bahagian, uncil, juga kelaja, jeng uncang sar maya abdi. Jangan jatuhkan saya, jangan jatuhkan kerjaan saya mati. Jangan jatuhkan saya, bawa panas saja, umai yang tak kini. Jangan orang tangtai, nampi umai rezeki muncung haru, muncung lagi rezeki muncung haru, wahat rezeki muncung haru, top top lagi nampi muncung haru. Baru habis musuh dah sakit, baru pun muncung haru. Abis tu nampi umai. Abu Mayas, ojek muncul kelajuan itu, cengkung di nama Allah kita lagi tunggangkan, cengkung Allah itu di nama lain. Mami vaksin asyik pakai, ya buka, cengkung mana tapi ya buka macam mana? Kali cuma ni rasul mana? Kali cuma ni orang cetok, cetok di kaju. Jatuh na harapan di syurga kita, jauh di dalam ini. Tahu kan aja sen, Imam Maya Abu Dini aja sen untuk mengai. Rasulullah itu takhalik aja Rasulullah. Jomja, hampir satu-satu ah Rasulullah itu ya bukan pilih tu keluar dari kami. Bahar Rasulullah itu jadi bahasa ini. Semua tip unsang sama Maya begini, semua jenis putu ini ya. Nak fungsi peralat pun sampai jangan. Untuk pasang kisah baru nak teh ini pura kehilangan. Omnan Maya pun tamu tak. Kintu arn jabat fungsi jangan kita lagi. Abang sihir. Saya mandi tengah jemur Maya ini. Orang sekolah pun dia tak bikin lagi mana, umaya pun dia cengkung di dalam kabinet, umaya pun jadi tak kelayu, sedih pun dia tidak kehidupan.